Mungkin tak kenal. Lelaki dia. Ah, lelaki. Baru. Smart. So cute. Ah. Nama? Muhammad Safwan. Tingkat 9 ni yang 27 ya, sebelah sini. Sebelah sini ya. Terus ke sini. Lift ke sana? Yes. Okey. Terima kasih. Tinggal balik. Ada free air. Mantap. Welcome drink. Toilet dia, wah, so cantik toilet dia kan. Ha, besar toilet dia. Ni ada pintu dia. Ha, macam mana ni cafe ni lah. Ha, ni jamban. Okey, bersih jamban dia. Cantik kan. Yang ni shower room kot. Ha, oh shower room. Ha, ada shower room. Okey. Ni shower room dia. Yang ni ha. Yang macam ni nanti pintu dia boleh tutup. Ha, macam ni boleh tutup. Ha. Ha, so siapa nak mandi kena tutup pintu dulu lah. Tak nak tutup pun tak apa. Eh. Apa ya? Okey. So boleh buka balik. Okay, so katil dia macam ni, bilik dia. Ha, bilik dia macam ni lah. Besar ada. Ada tempat ni, ni almari dia. Ha, yang ni dia punya ni. Ha, so kalau korang book, tengok ha, ada nama korang punya nama. Ha, mantap sekali. Okay, inilah dia punya tempat. Tempat duduk dia ada sini. Ada carpet. Bawah bilik dia. Okay, yang paling penting sekali dia punya view. Tada, menghadap laut view dia. Ah, view dia menghadap laut. Wah, so cantik. View dia menghadap laut. Lantai dia pun ok, not bad. Tempat nak ambil video. Nak video. Okay, okay. Dia senyum dah, dia careful dia. Ah, tak, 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 tak. Pegang belakang, betul pegang belakang dia. Dah. Okay, tu Mami. Mami nak mengemas. So, itulah bilik kita. Room tour Angsana. Besar, luas bilik dia. Okay, thank you.
So dalam peti ais ni ada air. Oh, ni bagi free. Okay, ni bagi free. Okay. Kis lain. Ada bagi free ada cawan dalam ni. Begini. Soft cloth. Ke almari dia. Ada stika, ada rope. Ada payung. Ada extra bantal. Okay, itu je. Kat luar, bukan luar tak hujan. Balik pun tak, eh? Ya. Wah.
hujan, ada kabut. Macam hujan bersidang. Kita berapa dulu, kita balik ke kira. Okey, tengok. Kalau tak hujan, kita mandi swimming pool. Okey? Boleh? Swimming pool tak? Thank you.
Tengok tu. Tengok tu. Mana Mami? Mana Sofian Anda? Thank you.
We dance. We dance. We dance. We dance.